Cuba korang tengok apa kat tangan saya ni. Kat tangan saya ni adalah external bridge. Saya baru dapat je tadi. Baru je barang ni sampai. So, apa external bridge ni? External bridge ni adalah satu alat untuk kita uji gold bar, gold silver ataupun apa-apa logam. So, alat ni dia boleh tembus sampai 4 cm lah. So, apa kata? Ikut saya unboxing external bridge ni. So, ni external bridge. Okay guys, so saya dah pasang external bridge ni dengan PMV Pro kita. Jadi, macam mana kita nak guna external bridge ni? Saya akan tunjuk contoh. Hari ni saya akan tunjuk contoh gunakan gold silver. Yang ni 1 kilo. So, biasanya untuk sensor yang dekat PMV Pro ni, dia boleh test hingga 12mm. So, kalau kita tengok kat sini, kita test 1 kilo silver ni, dia akan keluar kat sini thickness dia adalah 12mm. Jadi lebih daripada 12mm kita tak dapat test sebab dia pun memang ngam je dengan gold silver ni. Jadi inilah function external bridge ni. Saya akan letak dekat sini. So external bridge ni dia boleh tembus hingga 40mm, 4cm. Jadi macam mana saudara, kita akan letak. Tapi jangan lupa kita kena tekan measure dulu. Jadi kita boleh tahu kat sini result akan keluar. So korang nampak tak? Untuk bahagian atas ni dia baca luaran dan untuk bahagian bawah ni pula dia baca dalaman dia. So luar dan dalam adalah pure silver. So contoh, yang ni 12mm kan? Saya cuba tambah lagi ketebalan dia. Tengok, alat ni boleh test ke tak? So saya akan letak lagi satu silver bar ni. So korang nampak tak? Thickness dia dah boleh pergi sampai 20mm. So dekat sini dia bagi tahu luar adalah silver, dalam pun sama juga silver. So contoh mesti ada orang tanya, luar silver tapi dalam mungkin ada logam lain. So jom saya tunjuk kat korang macam mana kita test. Contoh yang ni silver tapi saya akan letak kat tengah dia adalah gold bar. Tengok alat ni boleh detect ke tak boleh detect. So saya letak ni dulu. Ini kita akan tekan. So korang boleh tengok result dekat sini. Jadi luar dia kita dapat silver, tapi dalam dia dekat garisan merah. Maksudnya dia bukan silver. Sebab apa? Ada logam lain. Macam saya letak emas kat tengah-tengah ni. Macam ni pun dah 27mm. So dia boleh pergi sampai ke 40mm. So guys, macam mana external bridge ni? Korang rasa okey ke tak okey? Bagi saya dia memang sangat okey lah. So external bridge ni memang sesuai lah untuk orang-orang yang mungkin selalu beli yang 1 kilo, 2 kilo silver bar ataupun gold bar kan. Boleh lah pakai PMV Pro dengan external bridge ni. Jadi kepada kedai emas, pajak gadai yang nak dapatkan alat ni, boleh PM kami lah. Dan juga kepada yang lain-lain, kalau korang rasa video ni bermanfaat, tolong like, komen dan share dekat kawan-kawan korang. Thank you, bye-bye, jumpa lagi.